Memang tak ada mata air lah kat bawah tanah ni, Queen. Buat penat je aku menggali. Mungkin lubang yang kau gali tu tak berapa dalam lagi kot. Aku rasa haus dah, Queen. Badan kau dah kehilangan air semasa berpeluh. Itulah sebabnya kau rasa dahaga. Baru rasa lega sikit. Aku betul-betul menyesal dengan kelakuan aku yang suka membazir air selama ni, Queen. Aku janji, aku takkan buat lagi. Bagus, Ikuan. Siapa sangka kau berjaya jumpa mata air dekat bawah tanah tu? Mula-mula, potong botol plastik kat bawah permukaannya. Sumbatkan kapas kat muncung botol ni. Masukkan batu kerikil besar yang telah dibasuh bersih ke dalam botol ni. Lepas tu, masukkan batu kerikil kecil pula. Masukkan pasir. Tuangkan air yang diambil dari bawah tanah. Tara! Sekarang kita boleh gunakan air ini untuk memasak atau minum. Tapi pastikan kita masak air ni dulu tau. Hebatnya! Ikuan, aku ada satu pengakuan nak bagi tahu kau. Apa dia, Queen? Sebenarnya, aku yang sengaja tutup saluran paip air. Dan aku harap kau janganlah marah dekat aku, ya. Tak marah, tak. Terima kasih, Queen. Sebab kau susah payah nak sedarkan diri aku ni. Kaulah kawan aku, dunia dan akhirat.